Assalamualaikum, salam motorsport. So today is a huge day di mana kita akan cat Satria GTI kita. Alright, let's go. Alright, jadi untuk hari ni dah siap-siap untuk masuk cat silver Satria GTI. Dia kata pun dah siap jet untuk memudahkan spray bahagian bawah. Okay. Kat sini memang bawah pun dia akan spray hitam sekaligus. Okay, memang bawah tu nampak hitam dan mana-mana yang hitam dia akan hitamkan balik macam apa ni, getah tightening pintu ni. Semua getah tu telah dicat balik, termasuk layan ini akan cat warna hitam. Jadi kerja memang detail lah, memang terbaik. Inilah dia preparation untuk start spray Satria ni. Semua lubang disil supaya habuk tak masuk lah. Kau detail lah tu. Korang semua ready dah untuk cat. Get ready guys, we're about to win. Okay, ni dia coat color Satria GTI. Kopi atas color ash fender ni lah. Dan ash fender ni pun memang color original lah, sebab bila bancuh dia keluar coat ni. Memang coat original silver Satria GTI. Perfect.